Okay, welcome to Kashagrafi. Hai, nama saya Kamarul. Okay, video ni sangat-sangat sesuai untuk anda yang baru nak menceburi dalam food photography. Anda beginner, this video is for you. Bagi yang klik pada video ni, mesti korang tertanya-tanya macam mana nak hasilkan gambar-gambar yang lawa untuk produk-produk makanan. Betul? Okey, sebelum kita mulakan terus terhadap tips-tips untuk mengambil food photography, kita akan bincangkan tentang 3 benda basic sebelum kita nak mulakan semua ini. Benda-benda basic, yang pertama, kita kena ada kamera. Tak kisahlah kamera DSLR, iPhone, Android, Google Pixel, nice. Yang penting korang ada tools untuk tangkap gambar. Apa? Kamera tak lawa? Jangan risau. Jangan risau. Kita kena mula. Kalau kita tak mula, kita tak tahu apa bakat kita. Selain daripada kamera adalah tripod. Tak ada tripod, tak apa, tak ada masalah. Tapi tripod ni adalah benda-benda yang sangat memudahkan anda. Contoh macam saya, iaitu suka buat kerja seorang-seorang. Bila suka buat kerja seorang-seorang, kita nak pastikan kamera kita steady, kamera kita di satu tempat, supaya kita boleh alih-alihkan, kita boleh hiaskan tanpa kita nak kena gerak ke sini, gerak ke sana kan. So benda ni adalah amat memudahkan kita. Sebagai contoh, kita juga nak adakan unsur-unsur elemen kita macam pegang makanan tersebut, pegang burger ke, kita pegang garfu ke. Takkanlah kita nak selfie macam ni kan, macam tu kan. Mana lawa semua tu. Sebab tu lah kita kena ada tripod. Tak perlu beli mahal sebagai permulaan, beli yang murah. Dekat Shopee ada banyak tripod, RM10 pun ada, murah kan. Sekarang kan promotion banyak, so pergilah beli tripod kalau ada duit. Yang ketiga paling penting, kalau tak ada, tak tahu nak cakap apa dah. Yang ketiga, mestilah kena ada makanan. Mestilah kita kena ada main subject kita. So bila kita ada makanan, ada kamera, ada tripod, jom kita mulakan dengan tips-tips tersebut. Okey, tips yang pertama adalah kita kena tahu angle apa untuk kita tangkap gambar. Okey, saya ada 3 angle favourite saya. Angle pertama adalah eye level. Eye level macam saya dan kamu. Andai kau terluka. Nampak tak? Eye level. Angle yang kedua adalah 45 degree ataupun 45 darjah. 45 darjah. Kan ni eye level tadi kan, 45 darjah ke atas sedikit. Nampak tak? 45 darjah. Kita anggarkan je lah. Saya pun main anggar je benda ni. Faham tak? Dan juga nampak pelbagai hiasan ataupun props di sekeliling subjek kita. Dan juga angle yang ketiga adalah angle daripada sudut atas, iaitu plan ataupun flat lay dari segi fotografi. Flat lay, kenapa panggil flat lay? Flat lay ni adalah gambar itu flat. Faham tak? Dia flat, tak ada apa-apa, dia plain, dia flat. Walaupun cawan anda setinggi ke LCC, tapi bila anda tangkap gambar daripada atas, cawan tersebut nampak bulat. Dari segi atas dia nampak bulat, nampak semua flat. Itu adalah flat lay. So, kita kena tahu angle apa yang kita nak tangkap. Kita kena plan dulu. Rasa-rasanya gambar ni sesuai dengan angle apa? Angle eye level ke 45 degree ataupun flat lay, belah atas atau plan. Tips yang kedua adalah kita kena ada pelakon simpanan. Pelakon simpanan apa tu? Okey, kita punya rendang tu adalah watak utama. Okey, watak utama tu kena ada pelakon simpanan, iaitu seperti props dia. Macam mana nak adakan pelakon simpanan tersebut? Tak ada idea lah. Okey, senang je. Okay, kita tengok dekat rendang tu, macam mana kita nak tahu dia punya pelakon simpanan dia, iaitu props dia. Kita listkan semua bahan-bahan mentah rendang tersebut. Sebagai contoh, maybe yang penumbuk tu ada papan, daun pisang, ada cili kering, bawang, kayu manis, serai dan bagai-bagai. Lepas tu kita susun semua pelakon simpanan tu dekat belakang watak utama ataupun dekat sekeliling watak utama. Bagikan dia ada satu penceritaan dalam gambar kita. Sebagai contoh, macam kita nak buat chocolate cake. Okay, kat belakang tu ada tepung, ada tempat uli tu, ada oven sebagai contoh. Nampak tak? Kita menggambarkan bahawa makanan tersebut baru saja dimasak. Nampak? Ataupun macam kek kan, ada sprinkle, ada tu, ada ni. Dia menunjukkan bahawa macam-macam bahan yang digunakan untuk kek tersebut mesti sedap. Faham tak?
membuatkan orang tertarik dengan gambar-gambar kita. Selain daripada pelakon simpanan, tips yang ketiga adalah backdrop, background ataupun surface. Backdrop dengan background tu adalah background kita punya gambar, iaitu backdrop adalah background yang mudah alih. Sebagai contoh papan ke ataupun background bakery ke. Takkanlah kita nak masak rendang tapi background kita tempat bakery. Tak make sense langsung, betul tak? So kita kena ada background yang sesuai. Dari segi surface pula, iaitu permukaan, kita kena tentukan permukaan apa yang kita nak guna. Kebanyakan produk fotografer dia akan gunakan permukaan seperti kayu, simen atau apa-apa saja yang bukan plain. Macam mana nak dapat semua-semua ni? Saya tak ada kayu, saya tak ada apa kan? Okey, jangan risau. Dekat online shop banyak sangat backdrop dan murah. Maybe bawah RM10 pun ada. Dia ada kertas tapi dia printed seperti kayu. Dia ada kertas dia printed seperti simen. Macam saya guna gambar ni kan. Gambar ni yang kayu tu nampak je macam kayu bawah tu, tapi bukan kayu, itu adalah kertas. Pastikan anda pelbagaikan background ataupun surface anda. Okey, tips yang keempat adalah lighting. Lighting tu adalah cahaya. Anda perlukan cahaya untuk menangkap gambar. Kalau kita padam semua lampu, kita nak nampak apa? Nampak masa depan yang gelap kan? So kita tak perlu pun sebagai permulaan nak beli lampu studio yang mahal-mahal seperti orang lain. Kita jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. Kita kena tahu diri kita, kebolehan kita bagaimana. Barulah kita berjaya dalam masa depan. Macam tu. Okey, tapi nak guna apa? Saya tak ada studio lampu ke apa. Jangan risau, kita gunakan apa yang dikurniakan oleh Tuhan, iaitu cahaya matahari. Nak tangkap gambar macam mana cahaya matahari? Okey, kita keluarkan je kita punya tempat meja untuk tak gambar tu, tak kat luar, tak gambar kat luar, ataupun rapatkan tepi tingkap. Bila kita rapatkan kat tepi tingkap, nampak tak? Dapatlah cahaya matahari tu masuk. Tapi kalau tingkap korang ada dekat tandas je, janganlah tangkap gambar kat tandas pula. Faham? Okey. So cahaya matahari ni adalah sangat-sangat bagus sebab cahaya dia menyeluruh. Sebab itu yang dikurniakan oleh Tuhan mestilah yang paling terbaik. Betul. Gitu. Sting aku. Yahoo. Last but not least, tips adalah editing. Kita kena pandai edit. Tak pandai pun tak apa, jangan risau. Tapi sekarang ada banyak platform yang mudah untuk editing. Seperti contoh Photoshop, Lightroom, Visco, betul tak aku cakap? Visco, Avatar. Let's say, alamak, saya tak pandai lah nak guna Lightroom bagai semua complicated, nak tarik sini, tarik situ. Jangan risau, galeri kat handphone korang tu pun boleh edit. Walaupun kita edit gambar sikit, walaupun kita ubah sikit je benda tu, faham tak? Tapi ia akan memberi impak yang sangat berbeza terhadap gambar kita. So kalau gambar kita kurang cahaya, kita tinggikan cahaya. Kalau gambar kita kurang vibrant ataupun tak terlalu colourful, kita tinggikan, bagikan colourful. Tengok perbezaan antara yang tak edit dengan yang edit. Yang tak edit dia nampak lebih kelam, nampak lebih moody, nampak lebih macam kosong. Tapi bila kita edit kan, kita sharpenkan lagi menggunakan editing yang ada pada zaman sekarang, itu sangat-sangat mudah. Kita boleh menghasilkan gambar yang sangat lawa. Entah-entah fotografer pun terkejut, budak ni fotografer ke? Stylonya macam tu. Okey, terima kasih sangat-sangat sebab meminjamkan masa anda untuk mendengar bebelan saya ni. So saya harap kamu semua dapat faham dan tips-tips ini dapat membantu kamu untuk menjadi fotografer yang terbaik, walaupun untuk hobi ataupun untuk perniagaan. Yang penting stay kreatif, jangan mudah putus asa, dan percayalah, anda mampu. Anda mampu. Saya percaya pada anda. So kalau boleh, hit that subscribe button. Kalau nak follow Instagram saya, dan tag saya kalau korang ada tag gambar produk fotografi yang saya kalau bagi tipsnya macam membantu sangat untuk anda. So tag saya, mention saya, pastikan saya ada dalam dunia anda. Sting aku. Yahoo. Bagi siapa yang tanya kenapa saya letak gitar kat belakang tu, saya pun tak tahu. Gerak.